Terima kasih sekali lagi. Terima kasih, Ibrahim Amtri. Sekarang saya teruskan kepada pertanyaan yang kedua. Menjemput yang berhormat, Pasir Mas. Pasir Datuk Yang Tiba Pasir Mas minta Menteri Pengangkutan menyatakan bilakah perkhidmatan kereta api terus daripada Tumpat, Kelantan melalui Pasir Mas Tanah Merah seterusnya ke Kuala Lumpur dan sebaliknya dapat beroperasi semula selepas ditiadakan bermula tahun 2014. Terima kasih. Terima kasih, Ibrahim Amtri Pengangkutan menjawab tempoh masa 3 minit. Seperti ini petua untuk makluman yang berhormat buat masa ini kerajaan sedang memberi keutamaan kepada kerja-kerja menaik taraf serta membaik pulih kerosakan yang dialami oleh rangkaian kereta api bagi jajaran Gemas Tumpat termasuk kerosakan akibat bencana banjir pada penghujung tahun 2014. Banjir yang melanda sektor Pantai Timur pada 22 Disember 2014 telah mengakibatkan kerosakan teruk pada infrastruktur landasan, peralatan persemboyanan dan juga jentera penyelenggara landasan yang telah ditenggelami air. Antara kerosakan infrastruktur landasan yang dialami adalah tanah runtuh, landasan terakis dan ditenggelami air serta jambatan kereta api yang telah dihanyutkan air. Selain itu, berlaku kerosakan teruk terhadap bangunan pejabat stesen kuartus terutamanya di kawasan Maniurai, Dabong, Dabung, Kemubu, Kuala Krai dan Cengah Perah. Dalam hal ini, kerajaan telah memputukkan dana sejumlah 874.7 juta ringgit bagi membaik pulih infrastruktur landasan dan stok kereta di sektor pantai timur. Peruntukan ini terdiri daripada dana berjumlah 778 juta ringgit bagi projek membaik pulih infrastruktur landasan bagi sektor gemas ketumpat dan 96.7 juta ringgit bagi program pemulihan stesen dan lain-lain infrastruktur kereta api yang terjejas akibat musibah banjir besar yang telah melanda negeri di Pantai Timur. Keseluruhan kerja membaik pulih infrastruktur landasan di sektor Pantai Timur ini jangka akan siap pada pertengahan tahun 2021. Maklumat mengenai projek membaik pulih infrastruktur landasan bagi sektor gemas ketumpat adalah seperti berikut. Pertama, pemulihan landasan dari gemas hingga mentakap oleh syarikat Hemat Asia Sendia Berhad dengan kos 216.9 juta ringgit, kemajuan projek sehingga Julai 2020 adalah 86.4% Dan kedua, pemulihan landasan daripada mentakap hingga guamusang oleh syarikat Fajar Baru Builder Sdn dengan kos 259.7 juta ringgit. Kemajuan projek sehingga Julai 2020 adalah 97.08% dan ketiga, pemulihan landasan dari Gua Musang hingga Tumpat oleh syarikat Embrace Sdn dengan kos 301.4 juta ringgit. Kemajuan projek sehingga Julai 2020 adalah 75%. Kerajaan bersedia untuk menimbangkan pembukaan semula perkhidmatan kereta api ekspres daripada Kuala Lumpur ke tempat setelah projek baik pulih dan naik taraf ini selesai sekiranya terdapat keperluan dan permintaan tinggi serta ketersediaan set-set train yang boleh beroperasi di sektor tersebut. Sebagai alternatif, pengguna masih boleh memilih untuk menggunakan kereta api sebagai pengangkutan daripada Kuala Lumpur ke tempat dengan menaiki ETS dari Kuala Lumpur ke Gemas terusnya menaiki perkhidmatan train-train antarabang, bank bandar dari Gemas ke Tumpat. Sekian terima kasih. Terima kasih Menteri sila tempat. Terima kasih, ibu eh, Muhammad uh, Menteri. Uh, saya meneliti satu persatu jawapan ibu eh, Muhammad Menteri tadi untuk soalan ibu Muhammad Menteri di Dewan ini pada 4 Julai 2019. Soalan yang sama telah dikemukakan oleh ibu eh, Muhammad daripada Tumpat daripada Pengkala Cepat dan Tumpat. Jawapan yang diberikan oleh ibu Muhammad Menteri itu satu persatu ayatnya sama seperti jawapan pada 4 Julai 2019 cuma ditukar perkataan akan siap pada penghujung tahun 2019 tapi Pak menteri kata penghujung tahun 2021. Jadi tapi itu tak kisahlah. Yang penting uh, saya mahu komitmen daripada kerajaan bahawa uh, adakah di sana apa halangan sebenarnya untuk disiapkan landasan uh, pembaikan ini sehingga memakan masa bertahun-tahun dengan janji dan uh, berbagai janji dikemukakan dan juga adakah landasan uh, DMU ataupun uh, train maaf train di di MU diesel multiple units akan digunakan kerana sepengetahuan saya train itu mempunyai kerusi yang agak tidak sesuai untuk diduduki dalam satu perjalanan yang panjang daripada Tumpat ke Kuala Lumpur. Terima kasih Bapak Menteri. Sila, Menteri uh, 2 minit 30 saat. Terima kasih Yang Berhormat uh, saya meneliti uh, soalan tambahan itu ada beberapa perkara yang saya ingin terangkan pertama projek ni walaupun kerosakan berlaku disebabkan oleh banjir besar pada penghujung tahun 2014 tapi dia hanya bermula pada tahun 2016 dan pada mulanya antara 24 hingga 36 bulan untuk siapkan tapi ada cabaran kenapa tumpat ke kawasan Kuala Lepis kita masih ada perkhidmatan drain tidak ekonomi bermaksud pelajar-pelajar nak ke sekolah kita masih sediakan itu antara cabaran apabila ianya digunakan ia pembaikan tu kena buat atas landasan yang masih lagi lifeline. Bermaksud bukan greenfield. Itu pertama. Dan masa untuk bekerja 4 jam. Dan bergantung kepada ketepatan masanya. Itu pertama. Kedua, memang benar. Dari segi kita terlihat tiga kontraktor tu ada yang lebih kompeten. Ada yang lambat 25%. Dan kita dah ambil tindakan. Kalau dia lambat, kita akan saman dia. Kita akan minta dia bayar already. Dan ketiga, kita bagi syarat kena siap juga pada pengantaran tahun. Saya tahu ada antara faktor cuaca, kemudian MCO pula. Dan sebelum itu disebabkan lifeline project dia kena melalui proses tu, hanya dibenarkan bekerja 4 jam. Itu antara cabaran. Dan untuk soalan kedua yang bertanya DMU, ya, kita sediakan. Kita sedar bahawa dari pantai timur sampai tempat sampai ke Johor Bahru, itu adalah satu satu permintaan yang cukup selesa di mana kita sediakan katil. Dan itu adalah satu uh, perkhidmatan yang cukup baik yang seperti yang saya katakan. Dan walaupun sekarang 9 gerabak, untuk break even, jangan kata untung. Kita perlu 22 gerabak dan full train, full load. Dan ini menyebabkan setiap kali kita kena bagi 80,000 ribu subsidi untuk satu train. Dan walaupun kerajaan bagi juga kerana kita kena menjaga rakyat di pantai timur untuk datang ke, ke kawasan Kuala Lumpur ataupun selatan. Jadi mengenai DMU yang akan menggantikan sistem ini, kita akan gunakan DMU sebagai pelengkap. Dan kita juga akan lihat mana trade ada yang terus nak bermalam sampai ke Johor Bahru, tidak ada masalah. Tetapi kalau DMU disediakan, ianya akan kita akan bagi saya bagi jaminan apa yang baik ialah dalam DMU yang kita design ini memang dia adalah untuk apa ni tidak seperti katil yang kita sediakan. Tapi keselesaan tu tetap ada. Tapi untuk 12 jam, 13 jam tu biasanya katil lebih sesuai. Jadi itu jawapan saya. Kalau yang berhormat, saya boleh sedia memberi taklimat kepada yang berhormat. Apa yang akan kita sediakan demi rakyat di kawasan yang berhormat. Terima kasih. Terima kasih, Menteri.